cepat lagi mau nanti. Ini boleh. Ini makan bukan boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa Ramadan wa balighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah syukur Allah Subhanahu wa taala. Turunkan hujan tahun tadi ya. Syukur rezeki Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan hujan yang memberi rezeki pada kita semua. Kita mulakan dan membaca Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita jemaah Allah Subhanahu wa taala. Hari ini jatuh bulan Rajab. Jadi setahun lama mengatakan bulan Rajab itu bulan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya bulan itu bulan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan bulan. Allah menciptakan bulan ya setahun berapa, 12 hari, 12 bulan, dan ada 4 bulan yang bulan bukan bulan haram, yaitu Dzulqa'dah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Haram, dan Rejab. Rejab ini yang terpisah. Kelebihan bulan Rejab ya, yang pertama saya nak sebutkan yaitu menerima Nabi Muhammad SAW menerima dengan jumpa dengan Allah SWT, berhadapan dengan Allah SWT sembahyang 5 waktu ya. Lain amalan semua melalui wahyu daripada Jibril AS, tapi sembahyang solat langsung daripada Allah SWT. Syukur alhamdulillah ya. Jadi kepentingan sembahyang ini memang sangat penting lah, yang tidak boleh ditinggalkan sama sekali dengan cukup syarat-syaratnya ya. Islam, akil, qalbi, akal. Mohon cukup saya mohon tak boleh tinggal kecuali ada perkara-perkara yang umpamanya akhirnya dah tak ada, maka tidak bisa lagi kira ditakdir Allah SWT untuk menaikkan sembahyang. Sembahyang 5 waktu, tahu ya? Sembahyang fardu 5 waktu, ya, yang asalnya 50 waktu. Nabi turun, jumpa dengan Nabi Musa AS, Musa AS suruh naik lagi.
kurang, berkali sampai 3 kali, 5 kali. Jadi 5 waktu sahaja. Alhamdulillah SWT berjumpa dengan Nabi Musa suruh Nabi Muhammad SAW naik. Nanti tak kuat, sampai dari 5 waktu pun tak kuat lagi, kata Nabi Musa SAW. Berat, dia memang beratlah sembahyang. Lepas tu yang kedua turun jumpa Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim pun ada pesanan juga pada Nabi Muhammad SAW, sampaikan kepada umat kamu bahawa di surga itu tanahnya yang subur, yang paling subur tanah surga. Maka banyakkanlah tanaman-tanaman di surga Allah SWT dengan membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bulan Rajab sekurang-kurangnya yang pertama, banyakkan istighfar kepada Allah SWT. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Sekurang-kurangnya itu astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Dan ada doa juga, Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya. Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya. Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya. Kemudian yang keduanya salat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bacakan salat, banyakkan membaca salat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Itu yang sempurna lah. Kalau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad saja pun boleh, tak ada masalah. Kemudian yang ketiganya membaca tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itulah ya. Kurang-kurangnya itu. Dapat sembahyang, menunaikan sembahyang. Kalau boleh sembahyang itu sembahyang apa? Yang fardu yang tak boleh tinggal ada sembahyang sunat. Dulu saya pernah sebutkan sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah, dan ada sembahyang sunat-sunat yang lain, sunat muakkad, ya. Contoh sembahyang tahajud, siang sembahyang duha, ya. Ada bagiannya untuk malam, untuk siang, dan jangan tinggal sembahyang kalau malam itu sembahyang witir sekurang-kurangnya sebelum tidur. Takut tak bangun tidur nanti, sembahyang witir, ya. Dan juga sembahyang rawatib itu penting juga sebenarnya, ya. Sembahyang kita sebenarnya yang pertama yang diperuntukkan Allah SWT, yang kedua sembahyang berjamaah. Betul juga sebenarnya, fardu kifayah. Pahalanya 27. Kemudian nak tampung lagi sembahyang itu, kalau kita sembahyang berjamaah, kenapa tampung juga ada kekurangan karena tak khusyuk dan sebagainya. Untunglah kalau kita ini sembahyang berjamaah. Kalau sembahyang seorang diri macam mana? Habis itu aja. Dia sembahyang jamaah itu ada itu, walaupun tak sempurna, insyaAllah diterima oleh Allah SWT sembahyang kita. Kemudian yang seeloknya memang tampung dengan sembahyang sunat, qabliyah dan ba'diyah. Kebanyakannya, minta maaf lah, kebanyakannya orang sembahyang sunat ghair muakkad, terutamanya qabliyah, ghair muakkad, qabliyah yang bukan muakkad, yaitu sembahyang pertama apa? Sembahyang maghrib, sembahyang isya, dan sembahyang asar. Itu ghair muakkad ya, qabliyahnya. Yang ba'diyahnya, yang qabliyahnya yang ada muakkad sembahyang zuhur dengan sembahyang subuh saja. Tapi yang ba'diyahnya yang tidak ada sembahyang ba'diyahnya, sembahyang subuh dan sembahyang asar. Ya. Yang ada qabliyah tetapi ghairu muakkad, dan ada yang ba'diyah yang muakkad. Saya ambil contoh sembahyang maghrib lah, senang ya, minta maaf lah ya. Sembahyang maghrib kita contoh, kita sembahyang qabliyah maghrib. Betul lah, maghrib elok, alhamdulillah, walaupun qabliyah. Tetapi kena jaga, ba'diyahnya kita tak sembahyang, yang muakkad. Macam sembahyang Jumaat jugalah. Sembahyang Jumaat, saya sebut sembahyang Jumaat pun macam itu juga. Sembahyang Jumaat qabliyahnya, ya, ghair muakkad, bukan sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur dia ada 4 rakaat, 2 rakaat muakkad, 2 rakaat ghair muakkad.
Tapi sembahyang Jumat dia ghairu muakkad. Yang qobliyahnya, yang ba'diyahnya itu yang muakkad. Malah dalam hadis sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Muslim, ya, sembahyanglah kamu 4 rakaat dengan 2 salam selepas sholat Jumat. Itu riwayat Muslim, itu boleh ambil daripada kitab apa ni, Riyadhus Shalihin, ya, benar disebutkan bahawa 4 rakaat hendaklah kamu solat 4 rakaat selepas solat Jumaat, solat sunat. Ya, biasa solat sunat dengan 2 salam. Ya, 4 rakaat dengan 2 salam saja. Ya, kena anulah, sama-sama lah insya-Allah ya. Saya ingatkan yang muakkad itu yang penting. Pasal di antara yang fardu ain, fardu kifayah, sunat muakkad baru ghairu muakkad. Kalau dia lakukan dua-dua tak apa, alhamdulillah, syukur. Ghairu muakkad pun dibuat, yang muakkad pun dibuat, syukur alhamdulillah. Ya. Tapi kena jaga kalau kita buat yang tak muakkad, yang ghairu muakkad, kemudian yang muakkad kita tak buat. Terusnya, lepas tu saya ambil puasa lah ni. Tak pernah ambil nanti kita baca sikit berkenaan dengan puasa. Puasa yang diperuntukkan oleh Allah SWT bulan Ramadan. Ya, barang siapa yang puasa bulan Ramadan, ya, 1 hari bersamaan dengan 1 bulan, 1 bulan puasa di bulan Muharram. Bulan Haram, contohnya bulan Rajab. Ambil itu bulan Rajab. Kalau bulan Rajab ni kita puasa sehari, dia pahalanya seperti dapat apa ni? Pahalanya sebulan daripada lain-lain bulan. Contohnya puasa sehari bulan Rajab, pahalanya seperti bulan lain, sebulan pahalanya, lebih sebulan. Selain daripada bulan Ramadan, bulan Ramadan tak masuk tu. Kalau bulan Ramadan dia lain, ya. Nah, kemudian kalau bulan Ramadan puasa sehari pahalanya seperti 1 bulan Muharram, ya, pahalanya, ya. Nah, itu kelebihan orang yang berpuasa. Kemudian di dalam bulan Muharram ini sebenarnya banyak sunat yang boleh kita lakukan sebagaimana biasa. 1, puasa Isnin Khamis, senang, ya. Itu dalam bulan mana pun boleh. Lain bulan apa yang tak boleh, bulan apa? Bulan apa ni? Bulan Ramadan lah. Bulan Ramadan terus saya tak boleh pilih-pilih. Sebulan terus. Ramadan 1. Kemudian, ya, Isnin Khamis. Kalau ada dalam bulan-bulan yang diharamkan puasa, contoh hari raya Idul Fitri, ada raya Idul Adha, hari Tasyrik, ya, 3 hari Tasyrik dia haram puasa, walaupun jatuh hari Senin tapi tak boleh puasa. Jatuh hari Khamis tak boleh puasa. Ya tak? Cara baru yang puasa hari apa ni, raya hari Isnin. Takkan kita nak puasa raya sehari. Haram berpuasa, ada yang diharamkan walaupun hari Isnin. Begitu juga sunat puasa kalau dalam sebulan 3 kali saja. Ya, contohnya Ayyamul Baid, hari putih. Hari putih itu 1, 13, 14, 15. Kalau jatuh dia 13 itu katakan hari Tasyrik, maka tak boleh puasa sebenarnya puasa. Ganti tepat apa yang lain. Yang diharamkan puasa itu memang tak boleh puasa betul. Nah, itu yang diharamkan. Dia ada yang 5 saja sebenarnya, ya, selain daripada Yaumul Syak. Kemudian orang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada riwayat menyatakan orang yang berpuasa 3 hari dalam bulan Rajab. 3 hari saja dalam bulan Rajab. Kalau ni Yaumul Baid 13, 14, 15.
Kalau nak Isnin Hamis, Isnin cukup 3 hari. Cukup 3 hari. Kalau nak anukan lagi, nak berturut-turut, Hamis, Jumaat, Sabtu. Ya, barang siapa yang berpuasa 3 hari, ya, hari Isnin, hari Hamis, Jumaat, Sabtu, insya-Allah dihindarkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tapi pilihlah, saudara-saudara, kalau pilih terpulanglah. Ya, nah, hari Senin 3 hari, hari ini Senin, besok puasa hari Senin lagi, hari pemulihan hari Hamis 3 kali, 3 hari saja dalam sebulan tersebut. Cubalah kita ini dalam kitab apa ni, kelebihan ibadah itu memang ada dari sebutkan bahwa kita suruh banyakkan puasa. Kalau kita tak boleh berpuasa, dia ada jalan lain sebenarnya. Ya, tadi sembahyang sunat ada, kemudian apa ni, zikir kepada Allah SWT. Kemudian kalau boleh puasa, tak boleh sedekah. Bulan ini pun kena banyakkan sedekah kepada Allah SWT. Yang mana Allah SWT jadikan pada bulan Rejab ini 70 kali ganda pahala sebenarnya. Bulan-bulan Syaban 700 kali ganda, dan insya-Allah pada kalau jumpa bulan Ramadan menjadi 1000 kali ganda pahala. Banyakkanlah sedekah. Terusnya, hak daripada kita ini sebenarnya ada hak kita. Yang pertama, hak solat. Hak solat itu kena tunaikan sembahyang sunat sehari semalam tidak kurang 12 rakaat. 12 rakaat 6 salam. Terpulanglah kalau beliau badiah ke apa, ada 12. Kemudian hak puasa dalam sebulan 3 hari puasa. Nak Yaumul Bid dia terpulang ya 3, 4, 15 terpilih dalam sebulan 3 hari. Kemudian hak bagi apa ni Al-Quran, kena setiap hari ya kena baca tidak kurang daripada 100 ayat. 100 ayat kena baca. Siang ke malam baca. Itu hak baru Al-Quran. Kemudian hak sedekah sekurang-kurangnya hari terutama hari Jumaat, sekurang-kurangnya 1 dirham. 1 dirham tu ya, saya tengok dalam kita rupanya banyak juga 1 dirham. Hari tu saya cakap kurang lebih 10 ringgit saja. Rupanya Pak, dekat 3 gram. Apa ni 3 gram perak. Banyak kan? Oh, banyak juga lah ya. Tapi yang penting kita sedekah itu sekurang-kurangnya. Ya, hak sedekah lebihkan, kalau boleh hari Jumaat itu lebihlah daripada hari yang lain. Kalau hari Jumaat itu keluar RM1 aja, ya Allah. RM1 itu dululah, ya. Dulu kalau sekarang ini tak ada. RM10 pun sekarang dah kecil lah sebenarnya. Ya. Dan keluarkan lebih. Kalau ikutkan ya, minta maaf lah. Ikutkan jadual. Saya tengok selalu jadual hari kutipan hari Jumaat. Sebenarnya merosot ke naik ya. Saya nak tanya lah, ini sembang-sembang. Pak Jawabi, naik ke turun kira? Hah? Tak ada daripada tahun-tahun yang dulu. Jauh ya. Saya pernah, saya tak ada target. Saya tengok ada yang dulu sampai 2,000 lebih, 2,000 lebih, 1,000 lebih, kadang tak sampai 1,000. Bermakna separuh dah hilang. Orangnya tak hilang juga, tapi ada kekurangannya itu. Jadi kita kena fikirkan baliklah sama-sama, ya. Sedekah kalau yang kalau jemaah subuh biasa juga subuh, tak cuma subuh pun maghrib pun, sebelum maghrib tu kita sedekah dulu masukkan. Jadi kita RM2 macam itu yang biasa. Tapi yang biasa orang yang solat subuh, dia subuh memang membagi. Sebab dia ada kelebihan orang yang bersedekah pada waktu pagi, subuh. Ya, malaikat doakan, berilah ganti pada orang yang berinfak. Doa pagi pun tu. Sebenarnya kalau boleh masuk ke masjid nak sembahyang, infak dulu. Masuk sembahyang tahiyatul masjid dan sebagainya. Terusnya,
kempen sikit lah ni, sembahyang subuh lah. Saya sendiri dah anukannya. Sebenarnya orang yang syukur, alhamdulillah, orang yang sembahyang bersubuh. Satu, saya nak sebutkan pertama datang sembahyang sunat subuh. Allah bagi pahala seperti dunia dan seisinya. Kemudian sembahyang subuh berjamaah. Ya, niat iktikaf dalam masjid dapat pahala. Ya, kemudian sembahyang subuh berjamaah seperti ibadah sepanjang malam. Tak larat kita sebenarnya. Kita sembahyang 2 rakaat saja sunat subuh pun kita dah, kalau nak ganti yang lain, di antara sembahyang sunat yang paling yang ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sembahyang sunat subuh. Selepas tu, ya, setelah tu kita sembahyang jadi makmum, dengarlah apabila imam baca Fatihah kita dengar. Ya, kemudian lepas tu imam baca surah, kita pun baca Fatihah. Ya. Contohnya imam baca ni Al-Quran yang ada ni. Dia baca daripada awal dan akhir. Siapa yang jadi imam lah, awal akhir. Walaupun kita mendengarkan, tetapi orang yang berdiri sembahyang membaca Al-Quran pahalanya 100 kali ganda. Kalau ini sekali hatam, walaupun jadi makmum kita dengar, ya, maka kita dapat pahala seperti kita hatam juga satu Al-Quran dalam sembahyang berjamaah. Kemudian selepas sembahyang berjamaah kita ada baca lagi Quran satu buku. Tapi yang jadi imam biasalah baik tidak. Yang lepas ni dapat hatam, alhamdulillah, apa saya pun. Tapi saya pun dapat sama-sama lah. Ya. Walaupun kita hari itu tak datang, tetapi kalau kita dah selalu memang kita datang ke masjid, kita baca ikut dia, ya, apa baca Al-Quran, ya, walaupun sekali-sekali kita kadang-kadang tak datang dan sebagainya, Al-Quran. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat sama-sama hatam Al-Quran. Saya pandangan saya, ya, sekurang-kurangnya setahun 2 kali hatam ada dah sini. Yang menjadi kepentingan kepada kita iaitu pada Al-Quran hak alokan itu kena hatam dalam setahun 2 kali. Sekurang-kurangnya kita kalau kerja sendiri. Ya, kalau sepanjang 11 bulan itu sekali hatam. Dalam bulan Ramadan sekali hatam, dapat 2 hari hatam. Jadi, kalau sebulan sekali hatam, alhamdulillah syukur. Tapi kena hak Al-Quran itu kena kena hatamkan sekurang-kurangnya bagi individu 2 kali hatam. Kalau ikut ini tadi dah 2 kali hatam. Masya Allah sebenarnya, ya. Itu sembang juga dengan tempat Pak Nazir dah. Itulah saya cakap, itu untunglah. Kita jadi makmum dengarkan aja, ikut aja, tak apa. Makmum baca, imam yang baca. Seterusnya, apabila qamat, ya, kalau qamat, ya, bila qamat, maka makmum selain daripada Bilal, makmum kena berdiri. Tengok dia berdiri ada 2-3 hal. Ceritanya saya nak cerita. Yang pertama, kalau imam tu sudah berdiri, maka makmum boleh berdiri. Jangan imam belum berdiri, makmum dah berdiri dulu. Itu kena jaga tu. Adabnya tu, adab tu satu daripada adab dan tertibnya, ya. Yang keduanya, bila qad mati solat. Yang keduanya qad mati solat. Lepas qad mati solat tu baru boleh berdiri. Yang ketiganya sampai habis qamat, iqamah, qamat itu habis baru berdiri. Dia 3 hal.
3 hal ini boleh buatlah. Yang pertama, tunggu imam berdiri. Yang kedua, tunggu qomat sholat. Yang ketiga, sampai habis qamat baru berdiri. Jadi kalau ada yang berdiri, tapi kalau bagi saya lah, yang jauh kat belakang sana, kalau dah habis qamat tu kalau baru berdiri, ada juga lah ya. Kalau yang dekat sini tak apa, ya. Kalau habis qamat tak apa, tapi kalau jauh sangat memang orang. Kalau boleh yang jauh tu, ya qomat solat tu dah berdiri lah, jangan sampai habis apa iqamah. Kemudian disunatkan bagi imam bahawa menyuruh ia para makmum membetulkan shaf sebelum ia bertakbiratul ihram. Maka jika para makmum tidak membetulkan juga shaf mereka, maka adalah imam itu berjalan di antara shaf-shaf untuk membetulkan, kemudian barulah bertakbir. Demikianlah diperbuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh imam berjalan tanpa pusing tu. Tak masalah. Sekali-kali nak kena buat juga lah. Ya. Bagi saya lah, minta maaf lah ya imam ya. Kalau elok kita jangan takbir dulu lah imam. Berdiri saja tengok shaf betul seorang-orang yang dapat shaf. Yang pertama, kedua dah betul-betul. Baru imam ada kiblat, takbir Allahu Akbar. Setelah kita jangan yang seeloknya lah ya. Ada satu tempat tu memang lama. Kalau dulu Ustaz Sahar tu memang dia betul lah ya. Kemudian takbiratul ihram ya. Takbiratul ihram itu dia ada apa ni, rukun qauli, rukun qalbi, dan ada sunatnya ya. Kalau sunat angkat takbiratul ihram ini kena gini, angkat di bawah, di atas bahu. Kurang-kurangnya di bawah tupin telinga dia punya jari ini. Dan sunatnya juga kena regangkan gini, hadapkan kiblat. Gini. Kalau begini tak dapat sunnah lah. Terus tak dapat sunnah, tak dapat pahala. Dia bukan batal, dia tak dapat sunnah, tak dapat pahala. Macam kita kaki kita berdiri ya, jaraknya sejengkal. Kalau dia betul-betul tu dia berdiri dan lurus menghadap kiblat betul, dipilih jari-jari kaki, maka dia dapat pahala sunat. Tapi nak kena tahu bahawa itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tak perlu bacakanlah sunatnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi memang sunatnya diangkat macam itu. Dan juga kalau berdiri itu kena jaraknya tak lebih daripada 1 jengkal jaraknya. Kaki ocong-encong ada yang sampai dekat 2 jengkal pun ada. Kemudian kena lurus, kakinya itu lurus macam ini juga. Kalau begini ya terpulang lah, tapi sunnahnya tak dapat. Dia sunnah Nabi ini kena bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut sunnah Nabi, apa yang ikut dia maka dapat lah. Kalau tak ada, tak dapat. Macam duduk antara 2 sujud, duduk istirahat, ya, duduk tawaruk ya. Itu pun ada 2 ya. Macam-macam orang yang duduk macam ini pun ada. Yang ini pun ada. Yang duduk ya dilipat, sebenarnya lipat kaki kiri, duduk atas kaki kiri, dilipat, kemudian ditegakkan kaki kanan. Nah, itu duduk istirahat atau duduk apa ni, istirahat ya. Dan ditegakkan jari-jari ini. Ya. Yang paling penting nih takbiratul ihram. Saya dah sebutkan yang paling penting yaitu takbiratul ihram ya.
Bila takbiratul ihram, disunatkan bagi makmum segera bertakbiratul ihram sebaik sahaja selesai imam mengangkat takbirnya. Ini sunat yang paling dalam sembahyang jamaah ini yang paling penting sekali. Ya, sebab itu kalau terus kalau boleh imam Allahu Akbar, jangan sama dengan imam. Allahu Akbar habis imam baru kita Allahu Akbar. Jangan tunggu lama-lama saja. Kita angkat lagi tak jadi lagi ya. Itu sunatnya kita dah dapat lah ya. Kemudian disunatkan bagi makmum segera bertakbiratul ihram sebaik saja selesai imam mengangkat takbirnya supaya ia mendapat fadilah takbiratul ihram. Kerana tersebut dalam hadis ya, barang siapa yang menghadiri takbiratul ihram ya, yaitu bertakbir dengan imam takbiratul ihram selama 40 pagi. 40 pagi takbir bersama imam. Imam takbir, dia pun takbir, ditulis baginya 2 kelepasan, satu daripada api neraka dan keduanya daripada neraka. Dan fadilah yang paling besar takbir bersama-sama imam takbiratul ihram. Dan telah tersebut dalam kitab Syarhul Syihab, diriwayatkan ada sekumpulan pencuri telah mencuri mereka itu 400 ekor unta, bukan sedikit, banyak, dan 40 orang hamba sahaya bagi Abu Umamah Al-Bahili. Kemudian datanglah yang menemui Rasulullah SAW dalam keadaan duka cita. Maka ditanya oleh Nabi SAW, dari yang menduka citakanmu itu, lalu ia pun menghabarkan dengan peristiwa yang telah berlaku atasnya. Maka bersabdalah Rasulullah SAW kepadanya, aku agak engkau berduka cita kerana luput engkau daripada takbiratul ihram. Kata Nabi, rupanya lembunya hilang ya, untanya hilang. Aku agak engkau berduka cita kerana luput engkau daripada takbiratul ihram. Maka jawab Abu Umamah, ya Rasulullah, keluputan takbiratul ihram itu bagi saya adalah lebih keras daripada kehilangan itu semuanya, yakni 400 ekor unta dan 40 orang hamba yang dicuri. Itu bahkan lebih besar lagi daripada kehilangan unta seluruh di muka bumi. Nilainya takbiratul ihram itu lebih besar sebenarnya. 400 ekor unta bukan sedikit kalau sekarang ni. Telah menyebut pengarang Kitabul Minhaj, sesungguhnya mendapat fadilah takbiratul ihram itu hanya dengan mengangkat takbiratul ihram itu, mengiringi takbiratul ihram. Tenang aja kalau dipikirkan senang, tapi susah sebenarnya. Iya ya, berat dan macam ringan tapi berat lah. Saya bukan cakap orang lain, saya sendiri pun ini berat. Dan tersebut di dalam kitab Syarhul Muhadzab, fadilah takbiratul ihram itu boleh dicapai dengan tidak diganggu was-was yang zahir. Jangan ada was-was, angkat tangan tak jadi, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya nak takbiratul ihram itu apa, baca bismillah basmalah. Kalau dikirakan tidak disuratkan, ketika nak takbiratul itu baca basmalah tak disuratkan. Ada juga basmalah itu yang sunat, tapi ada kalanya yang tidak disunatkan. Dan dengan ini nyatalah bahwa orang yang diganggu dengan was-was yang zahir itu tidaklah ia mendapat fadilahnya.
Kesalahan dengan yang diganggu sedikit was-was sajanya saya dapatlah pahala. Kalau sedikit tak apa, kalau banyak sangat memang tak ada. Memang tak dapat pahala. Rugilah, ya. Kerana was-was itu daripada syaitan. Wal waswasil khannas. Ya. Terusnya saya ambil. Seterusnya di sini ya, apabila serentak makmum dengan imam bertakbir pada takbiratul ihram, maka tidak sah sembahyangnya. Kalau rukuk sama tak apa, tapi pun tak elok juga. Kena rukuk, kalau imam rukuk Allahu Akbar, kita baru habis dia baru kita Allahu Akbar rukuk. Tapi kalau takbiratul ihram sama dengan imam, apa ni dia punya sembahyang itu tidak sah. Mengikut kaul yang sahih, ya, dan jika terdahulu dengannya takbir imamnya, tidak sah sembahyangnya dengan tiada khilaf. Ini kalau yang dulu memang tak sah turun. Tapi kalau dia sama dengan imam tu, sama dengan imam itu ada khilafnya. Tapi jangan buatlah itu. Karena sabda sallallahu alaihi wasallam, "Idza kabbara fakabbiru." Apa takbir? Ikutlah. Takbiratul ihram, rukuk, tidak, sujud dan sebagainya kena ikut imam. Jangan dahulukan imam. Kalau kan imam lagi kepalanya nanti macam khimar pula, ya. Dia orang sembahyang tapi dia dalam hadis ada menyebutkan seorang itu boleh jadi kepalanya macam kepala himar. Satu. Ada satu lagi hadis menyebutkan macam anjing, kirik. Ya, dia ada bagi contoh. Orang yang sembahyang mendahului imam, nanti kepalanya seperti kepala himar. Kalau dia. Barang siapa yang sembahyang ketika sujud, ketika sujud, kemudian tangannya tu diletakkan seperti ini. Dia tidak diangkat tau. Diletakkan macam ini. Kita jawabnya jerum lah, kayak kirik jerum lah. Macam itu. Itu ya sebenarnya dicela. Nabi cela orang yang sembahyang macam itu. Kalau sembahyang, kalau kita sujud, jangan lengannya jangan diletakkan ke lantai, tapi ditegakkan. Dan renggangkan gini sikit, jangan rapatkan kalau bagi laki-laki. Tapi jangan sampai begini, kawannya nanti kena seko pula nak sujud. Saya pun pernah juga kena. Nak sujud di pelada gini-gini. Ya kena juga dada kita kena. Kena renggangkan, kalau boleh menghadap kiblat lah dia punya apa ni, jari-jari kita ini menghadap kiblat juga. Sebagaimana dalam Al-Quran disebutkan fawailul lil musallin. Ya. Neraka wail bagi orang sembahyang. Orang sembahyang yang tak sembahyang macam mana? Macam orang sembahyang pun boleh masuk neraka wail. Ya. Wail itu adalah lubuk daripada neraka jahanam. Satu lubuk namanya wail. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ini fawailul lil musallin ya. Dia wakaf, ada wakaf kan? Fawailul musallin ada wakaf kan? Tapi bagi saya tahu bincang ya. Saya kalau dalam ayat-ayat yang tergantung macam itu, yang seeloknya kita jangan berhenti, jangan wakaf terus. Kalau nanti dengan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ya, tapi saya suka baca baca terus saya. Wawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wal bagi orang yang lupa. Yang lupa tu macam mana? Alladzina hum an salatihim sahun. Mereka yang lupa
dalam sembahyang. Yang sembahyang lupa dalam sembahyang itu apa? Lupa rakaatnya pun boleh. Ya. Dia ingat sawitnya tadi. Ingat barang yang hilang, semua itu boleh jumpa dalam sembahyang. Itu lupa, kira lupa juga, ya. Kalau eloknya jadi imam, siapa jadi imam? Tamam lah ya. Kalau jadi imam, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Seterus saya jangan berhenti. Ya, tergantung, ya. Ayat pun tergantung, ya. Ada yang tanya? Tak ada, saya nak cerita lain lah pula pun ni. Minta satu waktu sendiri sahabat-sahabat kita, ya, yang akan menunaikan umrah, sama saudara jawab 17 bulan ya. Kita doakan, dan sahabat kita saudara siapa ni? Namanya lupa dia. Ya, tu pun akan pergi pada 9 hari bulan, insyaAllah. Dan menantu saya arwah isteri arwah Gus dengan anaknya pada 3 hari bulan 3 dia pergi. Dan doakanlah kami, saya itu tak ada pergi umrah, tapi pergi jalan-jalan aja lah, musafir, insyaAllah pada 26 hari bulan, 26 hari bulan sehingga 2 hari bulan ke tanah bumi Ambiya, Qairah Mesir, insyaAllah. Doakanlah selama seminggu saya 9 orang lah pergi, insyaAllah. Doakanlah kami semua, dan kami pun akan doakan saudara-saudara untuk berehatlah. Ziarah mana-mana, ya, yang penting, insyaAllah. Jadi untuk akhirnya saya menuntut dimanapun dan maaf lah kalau ada kesalahan dan khilafan. Wallahu a'lam wa billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pernah ibadah awak